Sebentar tadi telah pun masuk waktu solat fardu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menunaikan solat fardu isyak dan solat sunat terawih. Perkembangan seterusnya, sukan sepak takraw. Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM diminta memberi respon segera terhadap hukuman yang dikenakan Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF baru-baru ini. Peringatan awal telah dihantar badan induk Sepak Takraw Asia itu kepada PSM hari ini. Peringatan tersebut disampaikan melalui surat yang dialamatkan kepada Setiausaha Agung PSM, Dato' Abidullah Saleh. Dalam surat berkenaan, ASTAF mengingatkan tempoh rayuan akan berakhir 12 Mei ini. Presiden PSM, Dato' Sri Ahmad Ismail sebelum ini digantung 15 tahun, manakala nasib PSM pula hanya akan diketahui 20 Mei ini menerusi prosiding perbicaraan secara maya. Terdahulu, PSM digantung sementara daripada sebarang aktiviti berkaitan sukan berkenaan oleh ASTAF berkuat kuasa 28 April lalu. PSM turut berdepan kemungkinan disingkirkan daripada jadi ahli gabungan badan Indo-Asia selepas didakwa melanggar perjanjian untuk patuh segala objektif dan perlembagaan Persekutuan Sepak Takraw Antarabangsa ISTAF dan ASTAF.